Selepas pelantikan Ismail Sabri Yaakob sebagai Perdana Menteri ke-9, tumpuan kini terarah kepada bekas bosnya, Muhyiddin Yassin. Pengarah Pusat Kajian Antarabangsa dan Penyelidikan Dasar Universiti Sains Malaysia, Azim Fazwan Ahmad Farouk berkata, kedua-dua tokoh itu kini berada dalam situasi sangat janggal selepas mengambil kira UMNO mahu Muhyiddin disingkirkan. Namun pada masa sama, bekas Perdana Menteri itu mengepalai jumlah ahli parlimen kerajaan tertinggi. Azim berkata seandainya Ismail berhasrat melantik Muhyiddin mengisi jawatan sebagai menteri kanan dalam jemaah menteri, beliau dijangka berdepan kemarahan kumpulan UMNO yang sebelum ini mahu Muhyiddin ditolak. Jadi membawa Muhyiddin semula dalam kerajaan pastinya menimbulkan masalah dan Ismail berdepan risiko melebarkan perbezaan dalam kumpulan tertentu dalam UMNO. Azim berkata sebagai Perdana Menteri, Ismail juga dijangka berdepan pergelutan kuasa membabitkan PN yang mempunyai 51 ahli parlimen manakala Barisan Nasional dengan 41 ahli parlimen dengan UMNO mewakili 38 ahli parlimen dalam perikatan itu. Katanya Ismail mungkin berjaya dalam usul undi percaya di parlimen susulan sokongan 114 ahli parlimen. Bagaimanapun dalam tempoh beberapa bulan akan datang, beliau juga terpaksa berdepan cabaran kerana mengetuai pentadbiran dengan undi majoriti tipis.